Terima kasih kepada Puan Yang di-Pertua dalam mengizinkan saya menyambut dan membahas belanjawan 2024. Sebelum itu, saya ingin mengucapkan tahniah kepada Yang Amat Berhormat Tambun dan juga kepada pegawai-pegawai Kementerian Kewangan MOF atas kesungguhan menyusun belanjawan 2024 bagi memperkasakan rakyat. Puan Yang di-Pertua, secara dasar kita dapat mengamati bahawa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Tambun memberi keutamaan kepada reformasi ekonomi memperkasa rakyat dalam penambahbaikan dan penstrukturan sistem ekonomi untuk memberi manfaat bagi seluruh rakyat Malaysia. Maka perbahasan saya akan memberi pertumpuan kepada pembangunan ekonomi negara yang perlu seiring bagi semua lapisan masyarakat. Ini penting bagi memastikan bahawa kemakmuran negara dikecapi tanpa prejudis. Puan Yang di-Pertua, sebelum saya melangkah lebih jauh, izinkan saya menyampaikan serangkap pantun. Bunga anggrek bermekar di halaman yang subur. Di Sungai Buloh, kami menantikan dengan gembira Tambun datang dengan reformasi ekonomi yang pasti, kesejahteraan rakyat, impian yang kami junjung tinggi. Setelah meneliti belanjawan 2024, saya ingin menyentuh beberapa perkara serta berkongsi maklum balas yang diterima. Terkait dengan peningkatan taraf sosioekonomi masyarakat India, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah mengumumkan peruntukan sebanyak 100 juta untuk 2024. Peruntukan ini akan disalurkan melalui Unit Transformasi Masyarakat India Mitra. Saya ingin mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Yang Amat Berhormat Tambun atas kepercayaan penuh dan peluang yang diberikan kepada saya untuk berkhidmat bagi Unit Transformasi Masyarakat India Mitra. Saya juga ingin mengucapkan penghargaan kepada Yang Amat Berhormat Tambun kerana meluluskan peruntukan sebanyak 100 juta untuk meneruskan program pembangunan sosioekonomi masyarakat India. Peruntukan sejumlah 100 juta untuk masyarakat India Malaysia yang akan digunakan secara optimal dengan telus melalui pelbagai inisiatif strategik yang akan memberi keutamaan kepada golongan berpendapatan rendah dan pertengahan melalui pembangunan keusahawan dan kerjaya modal insan dan kesejahteraan sosial. Ini adalah antara inisiatif yang sedang dalam proses perlaksanaan untuk tahun 2023. Dana yang diperuntukkan untuk usaha-usaha keusahawanan dan program pendidikan adalah langkah penting dalam usaha meningkatkan taraf sosioekonomi masyarakat India. Program-program seperti Program Bantuan Perusahaan Mikro Kecil dan Sederhana PMKS yang mendapatkan peruntukan sebanyak 5.2 juta untuk bantuan 1,000 penjaja kecil, program technical drone operation dan data services yang menerima peruntukan sebanyak 1.48 juta untuk melatih 150 peserta, dan program electrified automation advancement yang Sungai mendapat Buloh. Peruntukan sebanyak 2.87 juta. Mohon mencelah. Saya tadi terdengar Sungai Buloh kata beliau juga seorang pengerusi jawatankuasa mitra, dan saya di sini dah hampir seminggu saya terdengar pandangan-pandangan wakil rakyat yang lain untuk berpandangan untuk menaikkan peruntukan mitra daripada 100 juta ke 200 juta. Apakah pandangan pengerusi mitra? Saya berpandangan bahawa untuk kenaikan peruntukan, memang saya mengalu-alukan apa yang ditujukan kepada saya oleh Yang Berhormat Betul. Tetapi saya memberikan peruntukan tambahan ini bagi keputusan untuk yang dibuat oleh Yang Berhormat Perdana Menteri. Dengan izin, I think we should trust in his wisdom and the direction that he's heading in. Biar saya sambung. Dana yang diperuntukkan untuk usaha tersebut juga termasuk ke dalam program Electrified Automation Advancement yang mendapatkan peruntukan sebanyak 2.8 juta untuk 250 peserta,
adalah bukti komitmen yang kukuh terhadap pembangunan ekonomi dan pendidikan. Inisiatif-inisiatif ini memainkan peranan penting dalam membantu masyarakat India mencapai kesejahteraan yang lebih baik. Selain itu, kita boleh melupakan, tidak boleh melupakan inisiatif penting yang lain yang memberi manfaat seperti subsidi bantuan pengajian ijazah sarjana muda di universiti awam dan juga di universiti swasta yang membantu meringankan beban pelajar dalam mengejar pendidikan tinggi. Sebanyak 10,000 pelajar dari universiti awam dan swasta yang layak akan menerima bantuan subsidi sebanyak RM2,000 seorang dalam satu kali pembayaran. Sehingga kini, sebanyak 5,500 pelajar telah menerima bayaran sebanyak 12 juta. Proses pengesahan status bagi 4,500 pelajar masih lagi di dalam proses dan bayaran akan diselesaikan selepas proses tersebut selesai. Dana sebanyak 10.8 juta diperuntukkan untuk program subsidi pendidikan awal tadika swasta Tamil yang berdaftar dengan Kementerian Pendidikan KPM. Juga adalah langkah yang berharga dalam menyokong pendidikan prasekolah bagi kanak-kanak India. Pemberian subsidi bernilai RM200 sebulan itu untuk tahun ini merangkumi yuran tadika dan sarapan pagi untuk seramai 167 buah tadika dengan 4,441 kanak-kanak daripada golongan B40 yang akan manfaat daripada program ini. Program bantuan komputer rimba untuk makmal komputer sekolah jenis kebangsaan Tamil SJKT adalah satu kerjasama yang dijalankan bersama Google for Education Malaysia. Inisiatif ini bertujuan untuk memberikan sokongan kepada 527 sekolah SJKT dengan penyediaan sebanyak 6,000 laptop yang telah dipulihkan bernilai 2.99 juta dan proses edaran kepada sekolah-sekolah SJKT masih dalam proses pelaksanaan. Dengan ini, kami berusaha untuk memastikan bahawa pelajar di sekolah-sekolah SJKT dapat mengakses teknologi dan sumber pendidikan secara lebih berkesan. Program ini akan memberi akses dan peluang yang lebih terbuka kepada semua murid dalam penyertaan menjayakan aspirasi kerajaan dalam bidang ICT. Di samping itu, program Arrival, pemeriksaan literasi sains, teknologi, engineering dan matematik STEM juga akan dilaksanakan bagi murid SJKT. Program ini adalah secara kerjasama dengan Malaysian Biotechnology Information Center MABIC dengan kos sebanyak RM698,000. Melalui program ini, semua SJKT akan menerima Petri Dish Blutin Sains dalam bahasa Tamil dan bahasa Inggeris sebanyak 11 terbitan setiap 2 bulan. Dua pertandingan Who Wants to be a Scientist akan mensasarkan 1,000 murid-murid SJKT darjah 4, 5 dan 6 akan dianjurkan. Program ini adalah bersifat jangka panjang selama 2 tahun. Melalui pelaksanaan program tersebut, Mitra menjangkakan pelajar-pelajar SJKT akan didedahkan dengan lebih banyak aktiviti yang berkaitan dengan STEM. Selain itu, dana sebanyak 7.2 juta diperuntukkan kepada 72 pusat hikmat ahli parlimen untuk melaksanakan pelbagai program yang membabitkan 3 skop utama, iaitu pembangunan modal insan, pembangunan keusahawanan dan kerjaya serta pembangunan sosial dan kebajikan, kerohanian dan kesejahteraan. Program-program ini direka khas untuk memberi manfaat kepada penduduk tempatan di kawasan itu. Pemilihan 72 parlimen di 30 daerah ini adalah berasaskan kepada fakta bahawa kawasan-kawasan ini mempunyai kepadatan penduduk India tertinggi. Ahli-ahli yang berhormat yang mewakili kawasan ini adalah individu yang sangat peka terhadap isu-isu yang secara langsung mempengaruhi komuniti tempatan. Oleh itu, tambahan peruntukan ini diberikan dengan niat khusus untuk membantu menangani keperluan masyarakat India di kawasan-kawasan ini secara lebih efektif.
Ini adalah contoh nyata bagaimana kerajaan berusaha untuk memastikan bahawa sokongan dan bantuan yang diberikan sentiasa berada di tempat yang paling memerlukan dalam masyarakat. Program pembangunan sosioekonomi bersasar merupakan satu langkah yang sangat berkesan dalam meningkatkan kualiti hidup masyarakat India. Program pembasmian miskin tegar akan dilaksanakan secara berfasa untuk ahli isi rumah air masyarakat India miskin di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Langkah ini adalah contoh yang sangat prihatin kepada kebajikan rakyat dan saya berharap inisiatif ini dapat diperluaskan ke seluruh negara dalam masa terdekat memberikan manfaat kepada lebih ramai golongan yang memerlukan. Seramai 1,800 ahli isi rumah telah dikenal pasti melalui sistem e-kasih, unit penyelarasan perlaksanaan ICU di mana pendapatan per kapita mereka adalah kurang daripada RM339. Pendapatan per kapita tersebut perlu ditingkatkan untuk membantu ahli isi rumah tersebut keluar dari kategori miskin tegar. Sungai Buloh, boleh celah tak? Kapar, saya ada banyak lagi. Bagi saya habis dulu. Sikit je. Kapar ramai orang India. Jadi saya boleh tak bagi saya habis dulu. Bagi program tersebut, sebanyak 8.24 juta diperuntukkan. Program tersebut juga adalah selaras dengan arahan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk menoktahkan miskin tegar pada tahun ini. Bagi mereka yang menghadapi masalah kesihatan buah pinggang, program bantuan subsidi dialisis mitra adalah inisiatif yang amat penting. Program ini memberikan bantuan kewangan yang besar kepada pesakit buah pinggang berbangsa India dengan menyediakan sumbangan sebanyak 9,600 setiap tahun untuk kos rawatan. Sehingga kini program ini telah berjaya membantu 164 pusat dialisis dan 896 pesakit dengan jumlah bayaran sebanyak 6.91 juta. Selain itu, sebagai sebahagian daripada usaha yang lebih komprehensif untuk membantu golongan B40 dalam masyarakat India, kami telah memperkenalkan program permohonan geran kewangan kepada organisasi yang memenuhi syarat dengan peruntukan sebanyak RM30 juta. Sesi penyerahan surat permaklunan kelulusan geran akan diadakan pada 26 Oktober 2023. Ini adalah langkah proaktif dalam memastikan bahawa sokongan dan bantuan yang diberikan benar-benar menyentuh individu dan kumpulan yang memerlukan. Keseluruhan rangkaian inisiatif ini adalah bukti nyata komitmen dan usaha yang luar biasa dalam meningkatkan taraf sosioekonomi masyarakat India di Malaysia. Kami telah berusaha keras untuk memastikan bahawa setiap lapisan masyarakat India mendapat manfaat daripada pelbagai program yang telah diperkenalkan. Saya ingin menyatakan penghargaan dalam mendalam terhadap langkah-langkah ini yang semakin memperkuatkan hubungan antara kerajaan dan masyarakat India di negara ini. Matlamat saya adalah agar masyarakat India terutamanya golongan berpendapatan rendah dan terkesan dengan kemiskinan bandar dapat ditingkatkan kepada taraf yang seiring dan kemajuan negara kita. Harapan saya supaya tidak ada sesiapa dikesampingkan daripada manfaat pembangunan negara. Saya yakin dengan peruntukan yang diberikan untuk tahun 2024 lebih banyak inisiatif boleh diperkenalkan dan ini akan membantu merapatkan jurang pendapatan antara setiap lapisan masyarakat. Datuk Yang di-Pertua, saya juga menerima maklum balas terhadap pembayaran pinjaman perbadanan tabung pendidikan tinggi nasional PTPTN. Sungai Buloh amat bersyukur atas budi bicara pihak-pihak Kementerian Kewangan kerana telah memutuskan untuk tetap terus memberi diskaun bayaran balik pinjaman PTPTN mulai dari 14 Oktober 2023 hingga 31 Mac 2024. Keputusan ini menunjukkan kerjasama yang baik antara Kementerian Kewangan dan pelajar yang telah mengambil pinjaman PTPTN. Ini memberikan kelonggaran kepada mereka yang telah menjalani pendidikan tinggi. Dengan adanya diskaun ini, diharapkan beban kewangan pelajar dapat dikurangkan sementara mencari peluang pekerjaan dan mengukuhkan ekonomi mereka. Menurut pendapat Alina Adina Abdullah, seorang pelajar semester 4 Ijazah Sarjana Muda Pendidikan Sastra di Universiti Sains Malaysia, inisiatif ini merupakan satu langkah positif yang patut digalakkan. Ia bertujuan untuk mendorong graduan
supaya lebih committed dalam membayar semula pinjaman mereka. Selain itu, inisiatif ini juga memberikan bantuan yang berkesan dalam meringankan beban tanggungan kewangan, terutamanya kepada golongan yang mungkin menghadapi kesukaran dalam membayar balik pinjaman mereka. Saya sedar bahawa jumlah potongan kali ini mungkin lebih rendah berbanding dalam peruntukan dalam belanjawan 2023. Namun begitu, inisiatif ini masih memainkan peranan penting dalam membantu rakyat meringankan kos hidup mereka. Ia memberikan manfaat yang signifikan kepada mereka yang datang dari luar Kuala Lumpur untuk mencari pekerjaan, termasuk juga yang menghadapi masalah untuk mendapatkan pekerjaan dan mengambil kira cabaran kewangan yang mungkin dihadapi oleh golongan tersebut. Tambahan pula, yuran pendaftaran di universiti awam juga telah dihadkan agar tidak melebihi RM1,500. Inisiatif ini merupakan suatu langkah yang sangat positif dan amat saya hargai, terutamanya kerana kami di Sungai Buloh sering menerima aduan daripada penduduk setempat yang menghadapi kesulitan dalam membayar yuran pendaftaran sepenuhnya. Keadaan ini tanpa sebarang keraguan telah mencipta cabaran besar bagi pelajar yang mungkin merasa terhalang daripada mengejar pendidikan tinggi. Saya juga ingin menekankan bahawa inisiatif yang membenarkan pelajar sedia ada yang menghadapi kesulitan kewangan untuk mendaftar subjek pada setiap semester dan membayar yuran selepas pendaftaran subjek merupakan langkah prihatin. Ia memastikan bahawa pelajar ini akan tidak tersekat daripada mengejar pendidikan mereka dan menguruskan yuran dengan lebih fleksibel. Sungai Buloh berharap dengan tulus bahawa inisiatif ini akan diteruskan dan diperkemaskan. Kami percaya bahawa kerjasama antara bahagian hal ehwal pelajar Universiti PT-PTN serta badan lain yang berkaitan adalah sangat penting untuk memudahkan proses ini dan memberi lebih banyak bantuan kepada mahasiswa dan bakal pelajar yang menghadapi cabaran dalam pembayaran yuran. Dengan cara ini, kita dapat memastikan bahawa pendidikan yang berkualiti dan berpatutan tetap boleh diakses oleh semua golongan masyarakat tanpa mengira halangan kewangan yang mereka menghadapi. Dalam keseluruhan, saya menyokong usaha kerajaan dalam menyokong graduan dan membantu meringankan beban kewangan mereka. Saya ingin menarik perhatian semua. Terima kasih kepada Yang Berhormat Perdana Menteri kerana peruntukan PMR, program mesra rakyat bagi semua ahli parlimen kerajaan. RM2 juta yang diperuntukkan digunakan bagi membangunkan kawasan parlimen kita sendiri. Dengan rasa syukur, Parlimen Sungai Buloh telah berjaya melaksanakan perbelanjaran sebanyak RM2 juta yang telah diperuntukkan di bawah pemantauan unit penyelarasan pembangunan ICU Negeri Selangor. Untuk Parlimen Sungai Buloh, kami telah memperuntukkan 6 projek untuk menaik taraf kemudahan awam, 8 projek untuk menaikkan taraf pembangunan masjid dan surau, 4 projek menaik taraf rumah ibadat bukan Islam, 12 projek menaik taraf dan pembangunan untuk sekolah kebangsaan, 5 projek menaikkan taraf dan pembangunan untuk sekolah menengah dan 2 projek menaik taraf dan pembangunan untuk sekolah vernacular. Jumlah keseluruhan projek untuk rakyat Parlimen Sungai Buloh pada tahun 2023 adalah sebanyak 37 projek yang digunakan melalui peruntukan PMR, Projek Mesra Rakyat. Isu fundamental dan paparan realiti kemiskinan di Malaysia memerlukan semua pemegang stakeholder untuk merapatkan jurang perbezaan kemiskinan yang masih wujud. Peranan setiap insan supaya bersifat ihsan agar berkupayan dan berkemampuan meletakkan diri pada tempat orang lain. Kerjasama setiap pemegang taruh sehinggalah ahli parlimen kerajaan dalam membahaskan persoalan melibatkan kelangsungan rakyat di kawasan masing-masing mampu mengakhiri kitaran ganas kemiskinan, the vicious poverty cycle, dengan izin. Yang Berhormat Sungai Buloh, Datuk Speaker. Semua ini tidak boleh berlaku sekali mata, tetapi keazaman dalam setiap insan untuk bersifat ihsan sebagai sebuah masyarakat madani mampu meleka semula kisah negara kita. Pendidikan adalah kunci utama bagi memartabatkan sebuah tamadun. Sebahagian daripada usaha di Sungai Buloh untuk memupuk minat pelajar dalam subjek STEM di kalangan pelajar. Harapan Sungai Buloh melalui inisiatif sebegini supaya tidak muslihat, satu hari nanti kita bakal melahirkan bakat baru yang mampu membantu negara menyaingi Tesla. Pada masa itu, kelak fokus bajet negara yang lebih kepada kepelaburan modal insan. Sehingga itu,
menjadi tanggungjawab kerajaan bagi memastikan kebajikan dan kesejahteraan rakyat terjamin bersama-sama mereka yang mampu memainkan peranan lebih dan membantu pantauan lemah. Dengan ini, saya mengucapkan terima kasih kepada Datuk Speaker yang memberikan saya peluang berbahas pada hari ini. Dalam rangka ini, Sungai Buloh ingin menyatakan sokongan penuh terhadap belanjawan ini. Huha, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Sungai Buloh